Yang ketiga, yaitu darah orang kafir yang muahid, di mana mereka ada perjanjian dengan umat Islam. Mereka diberi kebenaran oleh pemerintah-pemerintah Islam untuk menetap di negara-negara Islam dengan perjanjian. Haram juga bagi kita menyakiti mereka. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Abu Dawud dengan sanad yang sahih, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ala man zalama mu'ahidan aw intaqasahu aw kallafahu fawqa taqatihi aw akhadha minhu shay'an bighairi tibi nafsi fa ana hajijuhu yaum al-qiyamah." Maksudnya, ketahuilah, bagi sesiapa yang menzalimi orang kafir yang ada perjanjian dengan umat Islam, ataupun mengurangi haknya, ataupun memberatkannya dengan sesuatu yang melebihi kemampuannya, ataupun mengambil sesuatu daripadanya bukan dengan cara yang baik, maka aku akan menjadi hujjah bagi orang kafir tadi di akhirat kelak. Yakni Nabi sallallahu alaihi wasallam akan berhujjah ke atas kita. Aku telah memaklumkan kepada kamu, jangan menyakiti mereka yang ada perjanjian dengan umat Islam. Tapi pada hari ini apa yang kamu lakukan? Golongan seperti ini yang bakal diusir oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang bakal diusir oleh para malaikat daripada telaga Al-Kautsar. Suhqan, pi jauh. Kalau orang kata kucing itu puih. Tuan-tuan dan puan sekalian, Nabi bertanya, ummati dalam riwayat, dan dalam riwayat yang lain Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ashabi, ni umatku. Nabi kenal melalui wuduk mereka. Sahabatku, Nabi kenal melalui syakhsiah dan penampilan mereka. Nabi bertanya kepada malaikat, siapa ni? Mengapa mereka ini tidak dibenarkan turut bersama-sama denganku meneguk air daripada telaga Al-Kautsar? Kata malaikat, innaka la tadri ma ghayyar wa baddal. Sesungguhnya engkau wahai Muhammad tak tahu apa yang mereka dah tukar, apa yang mereka dah ubah daripada agama ini. Asal Islam haramkan kita menyakiti walau sedikit pun kafir yang mana mereka ini zimmi, membayar ufti kepada pemerintah Islam, ataupun kafir yang ada perjanjian dengan pemerintah Islam. Tetapi kita mengubah dengan emosi, dengan hawa nafsu. Kelompok yang keempat yang Allah Subhanahu wa ta'ala haramkan kita menumpahkan darah mereka, menyakiti mereka, yaitu al-musta'man. Orang kafir yang masuk ke dalam negara ini meminta perlindungan. Sebagaimana dikisahkan di dalam hadis Ummu Hani dalam Sahih Al-Imam Al-Bukhari, yang mana Ummu Hani memberi perlindungan kepada seorang musyrik kafir yang mana dia telah membunuh umat Islam. Lalu apabila berlaku di sana kekeliruan, yakni hukum menjaga serta memberi perlindungan kepada orang yang pernah menyakiti umat Islam, maka dia bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Nabi, qad ajarna ma ajarti ya ummahani. Sesungguhnya kami telah terlebih dahulu memberi perlindungan kepada dia sebelum engkau memberi perlindungan kepadanya wahai Ummu Hani. Ini menunjukkan tuan-tuan dan puan-puan sekalian, orang kafir, kata Syekh Muhammad ibn Salih Al-Utsaimin, walaupun kafir tersebut hukumnya kafir harbi yang layak diperangi, yang layak dibunuh,
tetapi kalau dia masuk ke dalam negara kita melalui salurannya, dibenarkan oleh pemerintah, dicop pasportnya, dilepas oleh immigration, maka diharamkan bagi kita menyakitinya kerana dia adalah kafir yang musta'man. Bahkan kalau dilihat di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa ta'ala menjelaskan, wa in janahu lis-salmi fajnah laha wa tawakkal 'ala Allah. Kalau sekiranya mereka condongkan diri mereka untuk perdamaian, maka berdamailah dan bertawakallah kalian kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada pula orang kata, Ustaz, macam mana kita nak berdamai dengan puak-puak ni? Sesungguhnya mereka sentiasa merancang untuk menipu umat Islam, merancang penipuan-penipuan, agenda-agenda yang tersembunyi. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, lihat kepada ayat Allah Subhanahu wa ta'ala. Sambungan daripada ayat tersebut, wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbakallah. Kalau sekiranya mereka nak tipu kamu, mereka merancang agenda tertentu untuk menipu kamu, maka memadai dengan kamu pergantungan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inilah as-sulh yang Islam ajarkan kepada kita. Jadi kalau orang masuk dengan cara yang baik ke dalam negara ini, berkewajipan bagi kita turut melayan mereka dengan cara yang baik. Sidang hadirin, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ini daripada sunnah Rasul. Kita menerima pensyariatan jihad daripada Allah dan Rasul. Kita juga berkewajipan menerima tata cara berjihad daripada Allah Subhanahu wa ta'ala dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam.